And so yeah, I mean I think that you've talked a bit about macam kurang punya liku-liku dan selok-belok and what not. Um Is there a moment Ani pun sejenis soalan yang oh. Is there a moment that really really broke you tak Betul-betul meruntuhkan semangat anda. Boleh? Um Okay, uh, thank you for that question. I rasa benda ni I dah monolog seorang-seorang tadi dalam kereta. Sebab benda ni yang paling I ingat sekali dalam industri dan benda ni adalah turning point I juga untuk I keep strong and fuck it everything yang boleh Wait, sunset, please, sorry, sorry Kan? Apa boleh, boleh, boleh At one point, I after, I berlakon, okay, contoh I berlakon my first year 18 tahun, I berlakon Tanah Kubur, 18, 19, 20, 21. Ai berlakon tanah kubur saja. Siapa yang pernah tengok tanah kubur? Ai berlakon tanah kubur saja. Yang kenal ai Rashid Sibey saja waktu tu. <laughs> Pengarah lain tak kenal ai. Thank Siapa you tahu? Abang Rashid. Thank you Abang Rashid Sibey. So, uh, after 3 years ai berlakon tanah kubur daripada season 2 sampai season 12. So satu season ada 15 episod. So 3 tahun ai dekat situ. Um, itu sekolah saya Rashid Sibay Production, Rashid Media, Opera Klasik adalah sekolah diploma acting I. I belajar banyak benda dekat situ 3 tahun. Tapi tak ada CJ lah. Um, after 3 tahun tu, I decide untuk, okay lah, this is my rebel, rebellious teenagers kan? ah, aku tak nak berlakon tuan aku lagi. Sebab apa? Sebab aku keluar keluar mana-mana orang panggil aku Johan. Eh, anak tuak ni. Eh, Ali Kubo Panggil aku Ali Kubo Watak-watak So aku rasa macam Mula-mula bagus Mula-mula happy orang kenal kita Tapi Ish Kau pelakon Kau tak boleh orang kenal kau as character Orang nak kenal kau dengan kerja kau buat Apa kau kena variety lagi kerja kau Kau tak boleh tan tanah kubo je ni So I decide to keluar And then keep buat benda yang sama First year I I keluar daripada tanah kubo I keep pergi audition I pergi audition, I pergi uji bakat Apa saja ada uji bakat, I pergi Sebab, bukan sebab I nak dapat uji bakat tu Tapi sebab how I nak build up my confident level Practice, bercakap dengan orang Deal dengan orang um, Malu, salah cakap, buat mistake Segan, tu semua I nak nak cuba cuba adapt dengan diri I Sebab tak ada siapa pun ajar I Lesson tu tak ada siapa pun yang ajar I kan Itu street street lesson lah kan So, um, I pergi audition Jen, benda ni bagi saya kejam juga. Industri is fucking kejam eh. Oh, sensor, sorry. Um, I pergi audition, beberapa banyak, lepas tu I dapat satu audition ni. I dapat satu audition ni, um, I ingat lagi arwah Raja Alauddin, dia cakap, Abang nak awak untuk watak ni. Abang tak pernah nampak awak, tapi abang nak awak untuk watak ni. I may be. Ui, saya pergi audition okey MAP okey boleh bang saya boleh uh, saya boleh cuba kosongkan date saya tapi abang nak discuss dulu dengan session TV ha session TV waktu tu so saya tak tahu permainan session TV apa macam mana ambil orang apa macam mana semua kan so ah uh, i audition so ada tip i audition tu hantar ke session TV So after three days, uh, Abang dan Raja ajak saya meeting. Ajak saya meeting, duduk kat satu kafe, betul meeting dengan dia. Abang Raja sangat baik, arwah. Sangat baik, dia sangat jujur. Dia cakap dengan saya, Abang dia nak cakap satu. You bayangkan, director yang nak reject orang, ajak orang pergi minum kat kafe. Untuk, untuk reject. Yeah. So dia ajak saya minum. Betul dia cakap, Abang nak cakap dengan awak, tapi awak jangan terasa jadikan benda ni turning point dalam life dan keep strong, okay? Diorang tak suka awak Diorang dah tengok clip awak Okay I'm sorry This is not Body shaming or what This is I kena juga Dia cakap awak gemuk Pipi awak uh, Tak ada shape Awak Tembam Awak uh, Not in the good shape Ui, Zaman bila you gemuk ni Sorry sorry Zaman bila you gemuk That's why you That's why. That's, <laughs> why That's why I cakap tak, tak I Gemuk I, I, I besar tak besar sangat pun Waktu tu I rasa 80kg je kan tapi maybe tak sedap untuk mata dia mata dia so I said bullshit serious bang dia wow. cakap macam tu <laughs> sorry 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 serious hari ni saya cakap. si group terapi kita semua ya <laughs> serious dia cakap macam tu lepas tu I cakap oh okay tapi abang rasa awak boleh handle benda ni awak jangan ambil benda ni serious awak keep strong dan buat benda yang better lah lepas ni so dekat situ you know what I rasa I kuat I rasa I sangat kuat But Bila I balik rumah I menangis tau I menangis Because of what? Bukan because of I tak dapat that job Bukan because of I tak dapat Nak berlakon Tapi I nak I tak dapat afford For my Rezeki Maksudnya I nak cari rezeki Nak cari Payment Nak cari gaji So I tak dapat benda tu So I rasa macam oh, Macam mana aku nak survive Dan This industry Kejam Sekejam itu Maksudnya kau downgrade orang sedanggrade itu sedangkan orang tu pergi from that day my mum dia dengar ai cakap tu sambil menangis tau so, dekat dalam bilik ai kan ai ingat lagi momen tu my mum dia dia gelak dengan ai dia macam hmm. susah <laughs> kan cari duit dia cakap macam tu kan so ai cakap ah uh, oh, man kau dah masuk universiti too, Kau dah masuk universiti Kau keluar Lepas tu kau nak cek kerja Kau menangis Jadi duit susah So macam Start from that day That night I cakap dengan my mum Percaya cakap Adik Yang Adik tak akan bagi eh, Ibu tak akan bagi lagi Duit daripada tangan ibu Selain daripada After this ibu akan menerima duit lah. Itu my love language Dengan my mum kan. So I happy I ada my mum Yang support system dia kontra yang dengan sepatutnya dia buat. So I happy um from that day I rasa tak ada benda yang boleh jatuh kat I ataupun tak ada benda yang boleh buatkan I frust selain daripada I tak boleh bagi something buat my mum senyum. So I nak cakap apa yang I nak sampaikan industri ni kejam tetapi kita kena jadi lebih kejam daripada industri. So from that day I keep uh, keep going I work hard I buat apa saja yang I rasa betul untuk diri I, I buat baik um approach orang, kenalkan diri dekat orang, uh, uh, terima saja pendapat orang, kecaman orang dan till now I ada satu okay, ada satu lagi yang I rasa buatkan I rasa relief bila one day hari tu dalam bulan ni juga ataupun last year last month kan I ada pergi satu kedai ni Kedai ni uh, kena beratur tau So bila I beratur Ada one of cashier dia yang nampak I So dia cakap dengan dia punya kawan Oh Syafiq Kail Kak, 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 Syafiq Qayl. So akak tu pun macam Syafiq Qayl, Apa benda tu Syafiq Kail Bosan lah Kau kau kerja kerja You know what I'm sangat malu kat situ Sebab dia cakap dengan serius So waktu tu Okey lah cerita sini lah Waktu itu dekat Ikea Ramai orang yeah, yeah. <laughs> So akak cakap macam tu Ke saya kan Dia pun minat Ya dia pun minat Zoharifin Saya percaya kan I pun minat Zoharifin So uh, That time Ada moment yang Saya rasa macam Aku tak nak beli dah benda ni Aku nak keluar Sebab aku malu Daripada barisan ni Tapi I don't know Datang daripada mana suara tu Eh Kalau kau boleh terima Orang puji kau Kenapa kau tak boleh terima Orang kecam kau So I stay So I stay dekat situ dan saya jumpa cashier tu, saya bye-bye. Hai kak, bye-bye kak. So dia senyum. So sampai sekarang, saya tak benci akak tu, <laughs> So saya rasa benda tu yang mengajar saya. Saya tak cakap yang macam orang ramai puji saya, saya tak cakap pula orang ramai keji saya. Tapi apa yang saya dapat, awak puji, awak keji, I'm still there. So itu yang saya nak. Itu yang saya nak. Because uh, when life hits you, kan, tak ada siapa boleh tolong you. No one cares. <laughs> oh bless. <laughs> yeah yeah. Toto preach. Thank you thank you Shafiq. Thank you Shafiq. Bagi aku inspiration, tadi. I think for me, uh, I can break it up broken moments. I uh, Aitu, I mean that's now I'm talking about I disappear a year, and then having a confrontation with my my dad kita kita jumpa, like, tapi kita jumpa like itu walk like we looking at each other but without any macam apa tak ada kan and then i decided to macam like okay lah i i, I renting a space i working that time i'm look, I, I, working as a in a car wash <laughs> uh, i kerja cuci kereta lah car wash and also sometimes i am helping my friend with his bundle lah. so from from uh, seorang students yang i just humble bragging again lah. Eh, i score in my upsr straight A. I score in PMR straight A. I score in I not not score in SPM half half, uh, mediocre. Suddenly I drop, and I I, I I I, tak cuba cakap yang kerja kawas ni uh, downgrading ke apa, tapi my life journey tu daripada students yang orang cakap always macam oh you score lah you score lah bro kepada macam like, suddenly I work work dekat kawas cakap. Uh, when I was 19, 20, like that. And then one day, my my filmmaking punya journey start. How it start? It's not starting in KL. It's starting in Terengganu itself. So, I jaga my cousin in hospital. He accident. He broken his uh, both arm. So you know when you broken both arm, you cannot. You know when you go to shower, you cannot do that lah. You you take your apa my, apa buang air besar pun i need to help him lah kan dekat hospital dekat ward so i kena bawa dia dua dua tangan dah ni kan memang you jagalah i jaga dia lah. wow okay um, so my cousin is my best friend lah, actually we grow up together then on the way back from the car wash to the hospital car wash hospital taking care of my brother uh, my my cousin i saw in pantai batu buruk there's a production from kl is filming there lah Then I saw my friends, one of my friends, he become runner for, the show, for, for, for that show. Then I panggil, dia, hey bro, he's from Terengganu, uh, I mean the production people hired him to bring artists from hotel to the set. So every day he do that, but he never do that in, in, in his life. So he said that he's complaining like bro, I need to wake up early bro to pick up artists and bring them to the, to the set and then I'm the last one uh, balik rumah because I need to send the artist back from set to the hotel, so I'm tired and I say, oh okay, that's not bad. How much they pay you? Then that time I thought it's big payment lah. Antina macam oh that's nothing. <laughs> so that time macam, oh well, that that's quite good. I mean I compare my my gaji in car wash to his gaji as a runner. So obviously that one is based on project. My car wash thing is macam monthly and daily sometimes. Dan cakap kat eh hey bro, kalau ada job, pass it to me lah bro. Kan? Okay. So me and my cousin lah at that time, he he sudah recover lah, dia punya tangan, all the besi dah, dah masuk kan. And then, two, three days after that, our friends calling said that to us, macam, hey eh bro, ada uh, we need a lighting crew. Kan? Okay. So my cousin go first. I said to my cousin, you go first lah bro. I think you need money. Because I also need money but be I'm be a good guy. So I said, you pergi first. But, remember, if ada kru lain perlu uh, ada ada kosong, you just call me lah. And then a week after that, they call me to replace their uh, art assistant, which is prop man. I don't know whether you guys family or not. Prop man, art assistant. Then I I I, I ask the pro, the PM, the production manager, what is prop man? I don't know. I know nothing. And oh prop man, kau ni jala, kau kau susun gelas, kau ni ada kalau ada scene makan. You know drama, RTM? There's two, three days you can shoot. The whole three days you can shoot makan scene. You know, like, makan, and then next, makan, next, roti makan. Uh, you know, <laughs> breakfast, roti Breakfast, roti orange, those typical breakfast. Conti. And then malam, the kuah-kuah sikit, So the story is, the prop master that I work with, he actually is the art assistant but the prop master yang the boss yang tu dah tinggalkan Terengganu and leave the production. Ciao, ciao, cabut lari. So he I become the assistant, the assistant become the prop master. A week after that, the prop master that used to be assistant also leave the production. So now there's no other people in the art department except me. So I'm just a week experience of filmmaking tau. Serious lah. you like uh, depart? I uh, like bidan terjun lah. I bidan terjun. They, they already shot for like a month and a half, setengah bul bulan setengah, dah dia shoot. So I masuk as assistant. A week later, I become prop master. <laughs> betul betul promotion paling naik pangkat paling cepat ah. Yeah. And then, yeah, and then that time, I I I'm quite like macam, I rasa macam. I tengah ada crisis identity lah, like existential crisis lah, like I question myself macam, is it what the right thing to do or not? Like, because I just bagi tahu je lah. They said to me, Arif, for this uh, a month of work, we pay you 800. I was thinking, oh wow, so big, 800. And then I told my mom, my mom, they pay me 800. And macam, my mom's like, oh, okay. And so I thought that time, 800 is big. You see? How stupid it's that time. not bad. It's not bad. Uh, <laughs> no, it's not bad lah. It's not bad. It's not bad. It's money. Thank you. And then I just do my work. I just do my work. But malam I balik around 12. Anak nak tidur pun I macam ada that as a touch of crisis tadi I tengah macam ada rasa murung tau. I ada murung. I tengah try to adapt and assimilate berasimilasi with with the work. Kan? Because before this I watching movie. Now I'm doing that then I I don't feel like the romanticism yang I rasa masa watching that I rasa macam oh to make this uh, one show macam ni uh, rasa sangat menyusahkan kan and then I every day I kena maki tau bad day bad day not like macam people like us right now those kind of director dulu dia punya hot temper you can throw your walkie talkie camera battery those those days camera batteries I think the size of my my shoes ah can throw what you every day I kena maki tau, without but they know that I'm I I only like working there a week tau I baru kerja tau first time in my life working in industry tapi they don't care they just throwing tantrum at me kan so I balik kerja I macam you remember like macam I mean you balik galas back and then you balik, rasa macam nak nangis kan macam you balik kan fikir Esok eh, nak pergi nak pergi kerja balik nak pergi shooting balik kan faham uh -huh. <laughs> so macam sedih lah at that time itu I think moment yang paling I rasa i useless sebab I I drop out from college, I kerja as car wash then I convert from car wash to become a department uh, for a reason I know I I tak tahu pun. I tak adalah macam masuk a department in order for me to become a director. I tak ada pun. I, that time is, macam Shafiq cakap it's a desperation to looking for something else. Because I've been in Terengganu for the whole life working as car wash but what else Kan, saya macam, what else? So, I, I, I try myself ah with the uh, department. And then the next uh, broken moment for me. So, I, I, I cepatkan dia. I dah bekerja sebagai Assistant Director for 10 years that time. Since 2011, I, I start uh, working as AD um, for music video. I do a lot of for indie band, a lot for Academy Fantasia. If you guys remember, you know that. Adam, Stacy bergabung meletup kind of thing and also uh, indie band like Love Me Barge and few other band lah that time so but but this time I, I already got exposure working with a Germany director that coming out of nowhere direct a music video in Malaysia kan? but as a totally as a PA lah yeah. not like AD, AD things lah so itu moment yang I pula mencari macam after 10 years of become AD I wanted to become director kan we go we go nanti kita akan pergi balik ah ke tu kan eh? now we backtrack to the broken first kan so i i i figure out macam tak ada orang bagi i opportunity ni even though i work that time after 10 years i already work with i can say 80% of film directors in malaysia i dah pernah jadi assistant director you name it kabe baktia even uh, i i know them that time uh, namron gas obaka razaisham rashid ni ame uh, osman ali all the, those directors even ama idham and mikaa aidah pernah kerja as dia assistant director but none of them giving me opportunity to become director i said one guy which is kabibaktia so he did he give me a, a show co-direct with him but that time like uh, walking dead during walking dead is very famous oh, kau pernah dengar show walking dead so Khabir said to me arif i want to do a show about you know uh, walking dead but inspired from walking dead but based in malaysia So, yeah, it's very ambiguous, the setting is not KL. I know nothing about it, I said, oh, okay, so you, you want me to co-direct? Because I used to work with him as, as assistant director, but I quite vocal, because before this, I think the assistant director that work, working with KB is not vocal, it's not, it's not good enough to fight him again. I mean, I correct his, his mistake. So then he said, I think you can, you can be a director. But the one after I making short film with Red Calm and also a um, Aswaralah that time who's coming from Aswara. Yeah, Aswara, Aswara tak tahu represent. don't know lah I Then sekarang ini broken moment dia adalah tak ada orang bagi I opportunity I become jaded I do TVCs I I go become AD I dah tak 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 buat AD dengan sepenuh hati tau. I dah tak sepenuh hati working in that environment. I hate film industry already. I become jaded that time. Kan? Then I decided take a break. I go to Indonesia, I travel, I backpacking Jakarta, Bandung, Jogja by train. Kan? Ada macam apa aku nak buat ah. So I coming with a idea of aku jual baju batik ah without any prospect at that time. Because Indonesia is famous with batik, right? And Terengganu also famous batik. So I decided, okay, I go buy batik and and try jual. Kan? So for a year, for that year, I I I just I leave film industry for the first time after 10 years. And then one day during raya, uh, I think we are doing a good good juga lah in term of business. Also not not so bad lah. Ada lah orang beli baju and yada yada kan. I start thinking of what is the meaning of of my life. What I'm doing right now like macam. Am I a businessman now? Like I'm, I am selling batik now. What's the prospect? What's next, Arif? Man? Buka kilang batik ke apa ni? Next ni. Kan? So I'm looking at, okay, where am I Where am I in five years' time with batik things in? So I decided, I check my my bank account that time. I have few months, like sedikit duit lah. I go back to KL. I wrote a story. I did it for BMW Shorties uh, and then I get nominated for top 10 short, uh, shortlisted for top 10 and also won the uh, nominate for best director best screenplay yada yada won best actor that year and top 10 the next year I try again bit number I won best screenplay and uh, judge honorable mention and then I get offer for telefilm so what I'm trying to say is actually I have broken moment I try to figure out I take a year to to figure out that and then F that shit. So I decided if no one's going to give me door and open door for me, I create that door. I create that door, I enter that door, I can, and I also can broke that door again. Kan? Yelah, sebab tak ada orang nak bagi. <laughs> and orang yang bagi I first telling movie is the reason why I'm here is Celebrate TV. lah. This company, this, this organizer lah, actually. So, yeah.